Halo, what's up guys? Hari ini aku akan buat satu video ringkas untuk Powkiddy Q90, yaitu Nintendo Switch clone basic ya. Oke, as you can see for this unit, dia color dia warna hijau macam Nintendo Switch Lite, tapi dia bukanlah Switch Lite. Ini ialah Powkiddy Q90 emulator retro games ataupun Retroids. Oke, benda basic ke sini ada SD card slot, dan Powkiddy ataupun seller ni bagi aku 16GB untuk sistem ROM dan sedikit emulators lah. Nanti aku akan tunjuk apa emulator yang ada dalam Retroid ni. Oke. Bateri standard affair dia guna size Nokia, iaitu 1500 mAh. Senang nak cari spare part, aku dah beli extra satu dekat Shopee, tak sampai 50 rasanya untuk sebiji bateri tu. Okay. Dia ada analog button, D-pad dekat atas, dekat tepi tu ada 3.5mm headphone jack, Type C untuk charging. Dan ini adalah sedikit emulator dan games-games yang terdapat di dalam Retroid ini. Okay, kalau anda penggemar Pokemon, Final Fantasy di Game Boy yang lama, boleh dapatkan dalam Retroid ini. Anda boleh download juga dari emulators di PC, website dia. Okay, game ni boleh tahan banyak agak. Aku tak termain semua game ni sebab terlampau banyak, dan emulator pun sangat-sangat banyak pilihan, so senang nak install lah. They just copy paste je. Booting up usually memang ambil masa lah sebab ni bukan CPU Qualcomm, Snapdragon ataupun MediaTek. Dia just macam CPU lama kot, entah lupa lah dia punya spektrum ke apa, entah. Tapi main emulator tak ada masalah so far, kecuali PlayStation kot rasa ada starter banyak macam Rockman dalam Sega Game Gear ni. Okey, saya minat SNES dengan Game Gear lah. So as you can see, Rockman X6 dulu popular kot, Mega Man dekat area kedai arcade yang lama-lama tu yang isi 50 sen lah. Ini antara yang saya gemar lah waktu kecil dulu. So keypad macam biasa ada A button, X, Y, B. Kalau nak accept dia tekan A button lah. Kalau nak tekan back you have to push start, ataupun kalau anda tengah main game anda tekan tanda tolak di atas stick tu, di atas analog tu belah kiri. Tambah tu saya tak sure apa function dia, tapi tolak tu untuk exit game lah. Yang R1, L1 ke atas tu dia mostly for selecting emulators dan settings lah dekat bahagian main menu tadi. Okay, kalau anda nak tahu harga yang saya dapatkan untuk Powkiddy Q90 ni, nanti saya share link seller tu. Hari tu masa sale dapat dalam 110 ringgit tu, sekali tolak dengan kupon lah, voucher. Seller ni tak bagi, tapi bagi aku untuk Retroid yang banyak sangat emulators ni kira berbaloi lah dan murah. RM100 tu agak murah lah untuk satu Retroid, untuk mengembalikan zaman kenangan masa lampau yang indah lah. Kalau anda macam saya suka emulator. Kalau dekat area kampung yang tak ada line, ataupun kalau nak tunggu ferry ke ataupun tunggu jam, boleh lah buka emulator ni. Kalau buka game dekat phone kadang-kadang tak ada line, lepas tu nak login tu leceh, lambat biasa lah. Lepas tu nak login lagi, sign up lagi, so kadang-kadang benda macam ni, Retroid macam ni sangatlah menyenangkan dan amat mudah untuk diguna pakai. Kadang-kadang kalau dekat office saya tak ada line, saya main game dekat sini lah, sebab gamenya boleh tamatnya agak pas tu nak install dulu. Kalau macam saya belum try lagi install external games macam SD Gundam Winner dan Fantasista, itu adalah seri game yang saya minat. So far saya belum try lagi, tapi hujung minggu ni saya nak test. Kalau anda nak, saya boleh share juga satu video. Okey, lupa nak bagi tahu, speaker dia dual firing tau dekat belakang. So ini adalah bateri yang saya beli hari tu lah, dan speaker dia bertahan besar lah. Kalau anda perasan, emulator dia lebih dari 12 jenis kot sampai bawah. So barangkali untuk diberi sebagai gift kepada kawan-kawan, sahabat handai ataupun anak buah dan anak-anak, Retroid macam ni mungkin adalah satu permulaan yang baik untuk mereka mengenali game-game zaman-zaman budak-budak 80-an, 90-an. So anda boleh try lah beli, just in case kalau tak mampu nak beli PSP use ataupun tak mampu nak beli Nintendo Switch Lite. Ini adalah good alternative untuk portable gaming. Dan of course, kalau macam lain kali in the future, mana tahu chipset MediaTek ataupun chipset Qualcomm ataupun Rockchip semakin murah dan semakin kuat. Macam biasalah, peredaran masa dan peredaran zaman, for sure teknologi akan catch up. Mana tahu nanti dia boleh emulate PS3, tak tahu lagi. Sekarang PS4 dah ada emulator dah. Mana tahu dia emulate Nintendo DS menggunakan Citra MMJ emulator dekat Retroid macam ni. So why not? Okay, that's all, thank you.